Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Pembantu klinik didakwa di mahkamah atas tuduhan mahu bunuh Muhyiddin Yassin. Seorang pembantu klinik di Singapura didakwa di mahkamah session hari ini atas tuduhan memberi hantar jelik untuk membunuh Perdana Menteri ke-8 Tan Sri Muhyiddin Yassin 3 tahun lalu. Bagaimanapun tuduhan Tai Zijing 31 mengaku tidak bersalah sebaik pertuduhan dibacakan jurubahasa di hadapan Hakim Wan Muhammad Norisam Wan Yaakob. Mengikut pertuduhan, wanita itu didakwa membuat dan memulakan penghantaran komunikasi yang jelek sifatnya, yaitu Ken Hyatt Killer to New Prime Minister. Boleh mengupah pembunuh untuk membunuh Perdana Menteri baru di profil Facebook Penny Tai dengan niat untuk menyakiti hati orang lain. Kesalahan itu didakwa dilakukan di Balai Polis Ampang hari ini pada jam 12.35 tengah hari 1 Mac 2020 mengikut Seksyen 233(1)(E)(2) Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 233(3) Akta yang sama. Seksyen itu diperuntukkan hukuman denda maksimum RM50,000 atau penjara maksimum setahun atau kedua-duanya boleh didenda selanjutnya RM1,000 bagi setiap hari atau sebahagian daripada sehari kesalahan diteruskan selepas sabit jika sabit kesalahan. Timbalan pendakwa raya Hakim Amir Abdul Hamid memohon jaminan RM20,000 dengan seorang penjamin beserta syarat tambahan tertuduh perlu lapor diri di balai polis berhampiran sebulan sekali dan menyerahkan pasport kepada mahkamah sehingga kes selesai.